Malaysia tegas gesa gencatan senjata kekal dilaksana. Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani Dunia 10 bersama saya Muhammad Syah Musa. Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim telah menyentuh situasi getir di Gaza pada sidang kemuncak khas ASEAN Australia di Melbourne. Malaysia dengan tegas menggesa supaya gencatan senjata yang segera dan kekal dilaksanakan. Pada sesi permukiman sidang kemuncak itu, Dato' Seri Anwar mengingatkan pemimpin ASEAN dan Australia bahawa semua negara anggota ASEAN dan Australia mengundi menyokong resolusi PBB pada Disember 2023 yang menuntut gencatan senjata kemanusiaan. ASEAN Australia juga diharap dapat memainkan peranan konstruktif dalam komuniti antarabangsa untuk mencari penyelesaian damai dan kekal terhadap konflik tersebut. Perdana Menteri berkata penyaluran bantuan kemanusiaan yang selamat, cepat dan tanpa halangan kepada orang awam yang tidak berdosa di seluruh Gaza perlu dibenarkan untuk diteruskan dan dikekalkan. Dalam pada itu, mesyuarat luar biasa Majlis Menteri-Menteri Luar Pertubuhan Kerjasama Islam OIC yang bersidang di Ibu Pejabat OIC di Jeddah menyuarakan kebimbangan terhadap nasib rakyat Palestin. Mesyuarat itu berlangsung di tengah-tengah kekejaman tanpa henti Israel terhadap rakyat Palestin, pencerobohan darat yang dirancang ke atas Rafah serta krisis kemanusiaan di Gaza. Mesyuarat luar biasa itu dihadiri oleh menteri-menteri luar negara anggota YC dengan Setia agung YC menyampaikan ucapannya. Duta Besarnya Syed Muhammad Fawad Syir yang juga wakil tetap Pakistan ke OIC membentangkan kenyataan kebangsaan Pakistan menyatakan kebimbangan dan aspirasi yang turut dikongsi oleh negara anggota OIC lain. Dalam kenyataannya, beliau mengulangi kecaman keras Pakistan terhadap kekejaman Israel yang berterusan terhadap rakyat Palestin dan menekankan mengenai perlunya gencatan senjata segera tanpa syarat di Gaza. Terdahulu rundingan genjatan senjata antara Hamas dengan pihak perantara yang berlangsung di Kaherah berakhir tanpa sebarang hasil. Wakil perantara Amerika Syarikat, Mesir dan Qatar berharap gencatan senjata di kuat kuasa sebelum bermulanya Ramadan minggu depan. Sewaktu rundingan tersebut, Wakil Hamas Basim Naim telah membentangkan cadangan bagi perjanjian gencatan senjata. Bagaimanapun, mereka kini menunggu maklum balas daripada negara haram Israel yang tidak hadir semasa rundingan tersebut. Rundingan di Kaherah itu dianggap sebagai rintangan terakhir dalam usaha mencapai gencatan senjata sementara yang dilanjutkan buat kali pertama selama 40 hari di mana puluhan tebusan akan dibebaskan dan bantuan kemanusiaan dihantar ke Gaza menjelang Ramadan. Sementara itu, jumlah korban penduduk Gaza akibat serangan rejim Zionis kini terus meningkat. Terbaharu, 30.717 orang dilaporkan maut dalam konflik di Palestin. Menurut kenyataan Kementerian Kesihatan di Gaza, sejumlah 86 kematian direkodkan dalam tempoh 24 jam lalu. Jumlah korban akibat serangan rejim Zionis di wilayah tersebut akan terus bertambah andai gencatan senjata tidak dilaksanakan di Gaza. Amerika Syarikat mungkin menggunakan laluan laut untuk menghantar bantuan kemanusiaan ke Gaza. Menurut jurucakap keselamatan negara John Kirby, laluan maritim boleh menggerakkan lebih banyak bantuan. Kirby memberitahu ia adalah sebahagian daripada usaha berterusan dengan rakan kongsi antarabangsanya untuk meningkatkan jumlah bantuan dan menyelamatkan nyawa di Gaza. White House juga akan terus menggesa negara haram Israel untuk memudahkan lebih banyak terak dan membuka lintasan supaya agar bantuan boleh disalurkan kepada penduduk yang memerlukan. Keadaan bekalan bantuan makanan menyebabkan Gaza dilanda kepuluran. Sebilangan kecil hospital di Gaza kini dipenuhi dengan kanak-kanak yang mati kelaparan. Dalam perkembangan sama jabatan pertahanan, sebuah kesyarikat memaparkan video menunjukkan anggota tentera udara yang menjatuhkan bantuan kemanusiaan untuk penduduk Gaza. Operasi itu dijalankan dengan kerjasama Jordan. Bantuan yang diberikan termasuk 60 bungkusan makanan yang boleh dibekalkan kepada lebih 36,800 orang awam. Akibat kekurangan kemudahan kesihatan yang amat dahsyat, bayi baru lahir di Hospital Bersalin Al-Hilal Emirati, Rafah terpaksa berkongsi inkubator untuk kekal hidup. Jabatan Neonatologi terpaksa memindahkan dua hingga tiga bayi permatang dalam satu inkubator. Sekaligus menimbulkan kebimbangan kesan negatif terhadap kesemua bayi berkenaan. Salah seorang bapa kepada bayi memberitahu anaknya dijangkiti virus selepas 12 hari kelahiran ketika tinggal di khemah. Namun dia terpaksa mendapatkan rawatan di hospital berkenaan kerana ia merupakan satu-satunya pusat perubatan yang ada ketika ini. Menurut laporan Kementerian Kesihatan Palestin, serangan tanpa henti Israel serta pemindahan secara paksa telah mengakibatkan peningkatan jumlah keguguran serta kelahiran pramatang di Gaza. Ketegangan konflik dijangka meningkat anda agensi bantuan dan kerja PBB untuk pelarian Palestin UNRWA dihentikan. Pesuruh Jaya Agungnya Lazarini memberitahu agensi itu kini berdepan dengan kempen yang disengajakan untuk melemahkan sekaligus menamatkan operasinya. Ketika ini, 16 negara telah menghentikan sumbangan kepada UNRWA melibatkan jumlah keseluruhan hampir 450 dolar. Dana itu dihentikan selepas rejim Zionis mendakwa kononnya 12 daripada kakitangan pertubuhan berkenaan terlibat dalam serangan Hamas pada 7 Oktober tanpa bukti yang kukuh. Di Amerika Syarikat, lima orang dilaporkan maut dalam insiden pesawat terhempas di lebuh raya Nashville. Kemalangan tersebut turut menyebabkan kesesakan di lebuh raya tersebut. Menurut jurucakap polis Nashville, Don Aaron, pesawat itu terhempas dari lorong arah timur melepasi susur keluar Charlotte Pike. Jelas beliau, pesawat berkenaan melaporkan kerosakan enjin dan kuasa kira-kira 7.40 malam, waktu tepatan. Beliau turut memaklumkan pesawat itu melakukan pendaratan cemas di lapangan terbang John C. Thune di Nashville tetapi terhempas hanya beberapa kilometer dari lapangan terbang. Ketika ini, polis masih menjalankan siasatan berhubung insiden tersebut. Dalam pada itu, pentadbiran penerbangan persekutuan tidak memberikan sebarang komen. Sekurang-kurangnya 35 orang dilaporkan maut manakala puluhan lagi cedera dalam tempoh 5 hari susulan hujan lebat dan salji tebal di Pakistan. Ketua Jabatan Meteorologi Pakistan, Dr. Sada Sarfaraz berkata, negara itu berdepan cuaca buruk luar biasa pada bulan ini. "Jelas beliau cuaca sedemikian jarang berlaku di Pakistan. Pada 2002, Pakistan kerugian 30 bilion dolar akibat kerosakan jalan raya." landasan kereta api dan jambatan yang berpunca daripada banjir dan hujan lebat. Haiti bakal diheret ke perang saudara dan pembunuhan beramai-ramai jika Perdana Menterinya Ariel Henry kekal berkuasa. Amaran diberikan ketua kumpulan bersenjata Haiti Jimmy Charizia. Charizia yang juga bekas pegawai polis Haiti memberitahu pihaknya akan berpakat dengan kumpulan lain untuk menumpaskan Henry dan mewujudkan sistem baru. Dua hari lepas, Henry dilapor mendarat di Puerto Rico, Amerika Syarikat ketika ramai pihak persoal kepulangannya ke tanah air serta peningkatan kumpulan pengganas. Ketika berkhidmat sebagai polis, Charizia didakwa oleh PBB menyebabkan pembunuhan beramai-ramai termasuk kematian lebih 70 orang apabila 400 rumah dibakar di kawasan Kejeranan La Saline pada 2018. kes rogol berkumpulan terhadap pelancong Spanyol di India pada 1 Mac lalu. Polis India menahan lima lagi suspek dipercayai terbabit dalam kes berkenaan. Ia menjadikan jumlah suspek ditahan kini 8 orang. Polis tempatan memaklumkan penahanan lima lagi suspek itu selepas tiga suspek yang telah ditangkap sebelum ini meredahkan identiti kesemua suspek terlibat tegasnya ke semua suspek berdepan tindakan tegas kiranya didapati bersalah kejadian berlaku semasa pelancong wanita itu bersama suaminya melakukan jelajah percutian di daerah Dumka, Jarkhan di mana ia menjadi lokasi perkhemahan pasangan tersebut pihak berkuasa turut menyerahkan cek bernilai 12000 dolar kepada pasangan pelancong itu sebagai pampasan Beralih ke berita sukan, sebanyak 326,000 ribu tiket dijangka dijual atau diberikan secara percuma sempena upacara pembukaan sukan Olimpik Paris di Sungai Seine, kata Menteri Dalam Negeri Gerard Darmanin. Darmanin mewalumkan di Dewan Negara 104 ribu tiket bampiran sungai akan dijual manakala baki 222,000 ribu tiket di kedudukan yang jauh akan diberikan secara percuma. Dan menganggarkan 200,000 pengunjung akan menyaksikan perarakan terbuka di sepanjang sungai dari bangunan menghadap Sen dengan tambahan 50,000 di zon peminat di Ibu Negara. Sebanyak 180 bot dijangka mengambil bahagian dalam majlis perasmian itu di mana 94 daripadanya akan membawa atlet. Penganjur telah mengurangkan saiz majlis perasmian sebagai langkah keselamatan tetapi masih bersedia untuk memecahkan rekod dari segi jumlah penonton dengan semua percara pembukaan sebelum ini berlangsung di Stadium Olahraga Utama. Jelajah Bumpasikal Paris-Nice 2024, Brandon McNulty dari Amerika Syarikat merampas pendahulu keseluruhan perlombaan selepas pasukannya UAE Team Emirates memenangi peringkat ketiga ujian masa. McNulty kini mendahului 18 saat di hadapan salah seorang pelumba pilihan Remco Evan Paul dari pasukan Soudal Quick Step dan 20 saat di hadapan Egan Bernal dari Ineos Grenadiers. Peringkat keempat akan berlangsung dengan tujuh zon pendakian di 183 km melalui kawasan Bojele, pedalaman Anggur. Pendakian terakhir menjangkau 3 km dengan cabaran purata kecerunan 7.7%. Saingan Liga Juara Eropah Bayern Munich dan Paris Saint-Germain, PSG mengasahkan tempat ke suku akhir selepas menundukkan lawan masing-masing. Dua gol Hurricane membantu Bayern Munich mendudukkan Lazio 3-0 dalam aksi timbal balik. Thomas mula turut mencetak nama selaku penjaring selepas meledak gol pada babak kedua. Sekaligus mengesahkan slot ke suku akhir dengan agregat 3-1 memadamkan kelebihan Lazio pada aksi pertama. Kylian Mbappe pula membantu Paris Saint-Germain PSG memastikan kemenangan PSG 2-1 terhadap Real Sociedad. PSG berada ke suga akhir dengan agregat 4-1. Jaringannya pada minit ke-15 dan 56 membolehkan pendahulu Ligue 1 itu pulang selesa dari utara Sepanyol. Gol tunggal terubah pula dijaringkan Mikel Marino pada minit ke-89. Dunia 10 berakhir di sini dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.